Hai, Assalamualaikum. Saya Ahmad. Welcome back to my channel. Mohon jangan skip iklan untuk support projek tabung hikmah. Bantuan khas susu anak untuk keluarga yang terkesan akibat COVID-19. Tunggu sampai habis tau. Saya akan umumkan pemenang giveaway vlog Ustazah Basikal di akhir video. Okey, Alhamdulillah. Terima kasih kepada anda yang masih setia bersama dengan saya. Okey, hari ini tajuk khas saya nak kongsikan dengan anda. Saya nak flashback cerita yang lama. Sebab sebelum ni mungkin ada orang ingat saya adalah orang yang tak ada apa-apa pengalaman, tiba-tiba dah terus keluar Kayuh pergi ke Mekah. Sebenarnya saya nak cerita sebuah sedikit background saya sebelum saya berkahwin, sebelum saya mula travel dengan basikal ke luar negara. Okey, sebelum ni saya adalah seorang hikers. Saya ni gila panjat gunung lah pada zaman saya belajar dekat UTM dulu. Dan gunung pertama yang saya panjat adalah gunung Stong dan Ayam dekat Kelantan. Masa tu kali pertama pada tahun 2010 dengan kawan-kawan lah. Waktu tu saya tak pernah di-expose dengan pegunungan ni, tapi dengar macam menarik untuk camping dan sebagainya. Dan saya follow lah. Itu kali pertama yang saya follow dan memang rabak gila lah pada waktu tu. Bag saya tak ada, bag hiking semua saya tak ada. So saya pinjam dekat senior. Dan kasut, saya pakai kasut yang bowling tu, yang jenis getah, yang buat toreh getah tu. Orang yang selalu pergi kebun. Dan waktu tu memang mental teruk gila, kaki memang melecet, kuku tercabut. Itu kali pertama lah. Dan rasa masa on track tu saya fikir macam, oh aku takkan buat lagi dah benda ni. Tapi dia punya, siapa yang panjat gunung dia faham lah perasaan bila balik kita akan rasa gila nak buat benda tu lagi. Kita akan rasa macam berdebar-debar kan, rasa macam lepas ni nak pergi mana, dan waktu tu saya panjat dengan kawan-kawan lah, pergi Gunung Datuk, pergi Gunung Nuang, dan beberapa gunung lah. Dan sampai satu tahap tu lecturer saya ajak panjat Gunung Kinabalu. Dan waktu tu saya excited lah, gunung paling tinggi dalam Malaysia kan, Gunung Kinabalu. Waktu tu lecturer saya yang uruskan semua urusan lah dekat Gunung Kinabalu ni. Dan dapat satu tarikh. Sebab Gunung Kinabalu ni dia susah tau nak booking. Sebab Gunung Kinabalu ni adalah gunung yang hot dekat dalam Malaysia ni, yang Mak Saleh semua nak panjat. Dan pada waktu tu lecturer saya cakap, dia buat berita tergempar. Dia kata kita dah dapat satu tarikh tau nak panjat Kinabalu ni. Dan waktu tu buatlah meeting. Dan lecturer saya ni cakap, dia kata dia dah booking slot tarikh tu. Dia kata dah tak ada tarikh lain dah, hanya tarikh ni je. Kalau kita tarik diri tarikh ni, kita dah tak boleh pergi lagi. Sebab ramai orang booking nak panjat Kinabalu. Dan kita orang excited nak pergi. Tapi dalam meeting dia tiba-tiba ada seorang sahabat saya cakap lah, bukan waktu ni waktu bulan Ramadan ke? Dan masa tu lecturer saya baru perasan, lah waktu ni bulan Ramadan. Kami proceed je lah sebab dah tak ada tarikh kan. Bulan Ramadan, pergi je lah bulan Ramadan. Sekarang aktiviti untuk mendapatkan tag. Setiap peserta akan dapat satu. Ada nama 4 Ogos pendakian kita. Ini juga nama saya, Ahmad Muhammad Isa. Jangan lupa H ni tempat landing helikopter. Landing helikopter atas ni. Nampak? Saya ada, korang ada. This is our tag. Pada peringkat awalnya kami nak puasa. Biasalah nak panjat gunung, puasa bajet hebat kan. Sampai tengah jalan baru berapa kilo dah pancit. Waktu tu saya pun newbies lagi. Waktu tu memang teruk lah. Saya pakai kasut jogging tau nak panjat Gunung Kinabalu ni. Memang tak sesuai lah kan. Dan kasut tu tercabut tapak dia, yang menyebabkan saya mental waktu tengah jalan kat Kinabalu tu. Hari pertama saya dah buka dah. Saya cakap tak tahan gila, memang tak tahan. Dan waktu on track tu memang majoriti Mak Saleh, tak ada langsung orang Melayu. Memang tak ada lah bulan Ramadan kot. So kami pun acah-acah Mak Saleh lah. Kami buka puasa, sebagai ruksah kami bermusafir. Bila balik kami ganti 2 hari kami sampai ke Labarata dan kami terus ke puncak. Dan waktu sampai ke puncak tu ada sahabat saya yang kena AMS, Acute Mountain Sickness. Sebab tu waktu saya kat Pakistan, saya tahu simptom Acute Mountain Sickness ni. Sebab waktu dekat Kinabalu ni saya ada pengalaman, ada kawan saya kena Mountain Sickness ni. Hello. Nampaknya percubaan kita untuk membawa peserta terakhir ke puncak tak dapat lah kot. Tu dia di belakang. Sorry. Macam mana kondisi anda sekarang, Nazlia? Baru lepas muntah. Baru lepas muntah.
Second time. Second time Third time masa kat gunung ni. Bila dah sampai puncak, semua dah happy kan. Kami pakai baju Melayu waktu tu lah. Waktu tu nak buat ucapan raya kan, poyo sikit lah. Waktu naik, mental dia sikit je. Mental dia okey sebab waktu tu tengah fresh waktu panjat. So Alhamdulillah sampai ke puncak. Dan bila turun, masa ni mental memang koyak terus lah. Sebab dia hentak kaki. Waktu tu saya tak tahu macam mana cara turun dengan betul. So saya hentak kaki, hentak. Sampai tengah jalan, kaki dah cramp gila tau. Daripada tak pakai tongkat langsung, pakai satu tongkat. Lepas tu tak larat juga pakai dua tongkat. Dan saya adalah orang yang terakhir sampai ke bawah. Dan masa tu memang mental gila. Member semua dah lama gila tau tunggu kat bawah. Saya ni tak sampai-sampai lagi. Tapi hello kita Amat dekat bawah. Amat agak ketinggalan sikit lah. Semua settle. Sebab waktu tu memang dah macam nak menangis. Tengah jalan, tengah on track tu memang nak menangis lah. Waktu tu berat saya 88. Berat yang paling berat dalam seumur hidup saya, itulah paling berat, 88 kilo. Sekarang ni Alhamdulillah berat saya 81 kilo lah. Sampai 87 turun balik. Sampai 87 saya turunkan balik lah. Sebab waktu berat 88 kilo tu rasa tak selesa lah. Badan rasa sangat tak selesa. Itu kali pertama panjat Gunung Kinabalu. Itu pada tahun 2011. Dan selepas tu barulah rasa nak pergi lebih jauh lagi. Pada tahun 2014 saya cuba untuk pergi solo. Dan saya cari gunung. Saya tak nak cari gunung kat Malaysia dah. Saya dah pernah panjat Gunung Kinabalu yang paling tinggi. So saya nak cari yang lebih tinggi lah. Tapi saya pergi dekat Indonesia tak tinggi mana pun. Kalau dekat Kinabalu tu ketinggian dia 4,000 meter kan. Saya jumpa satu gunung dekat Bali ni yang ketinggian dia 3,000. Waktu tu saya kata dengan diri saya nak try cuba pergi kat Bali ni pula. Dan nak pergi solo seorang, nak tengok macam mana rasa solo panjat gunung. Waktu tu tak memang gila. Rasa macam addicted kepada panjat gunung ni. Pada tahun tu adalah tahun 2014 lah. Waktu tu saya dah mula bekerja. Saya nak cuba panjat Gunung Agung di Bali. Dan waktu tu bila habis kerja je, saya terus pack barang saya dan saya terus shoot pergi ke KLIA. Dan hari yang pertama waktu nak pergi ke Bali tu, flight saya terlepas sebab saya salah tengok tiket. Waktu tu duduk fikir macam mana nak buat ni. Dan akhirnya saya decide untuk beli tiket baru. Dan saya gerak esok pagi. Dan waktu tu saya tidur lah. Tak tahu nak pergi mana, tidur dekat KLIA. Bila waktu pagi tu, saya berkenalan dengan seorang surfer daripada Langkawi. Nama dia Napi. Waktu tu dia tanyalah saya nak pergi mana. Saya cakap saya nak pergi Bali. Oh, dia pun cakap dia pun nak pergi ke Bali. Dia tanya apa tujuan saya nak pergi Bali. Saya cakap saya nak pergi panjat Gunung Agung dekat Bali tu. Dia macam pelik lah. Sebab orang selalu pergi Bali nak pergi pantai kan, nak pergi lepak-lepak kat pantai. Tiba-tiba jumpa seorang mamat ni nak pergi Bali untuk panjat gunung. Macam pelik lah kan. Dan dia pun tak pernah terfikir dekat Bali tu ada gunung. Dan waktu tu dia kata okey lah, aku ada ramai kawan kat sana. Sebab dia pergi on business purpose lah. Dia nak surfing board waktu tu.
Sampai dekat Bali tu, dia kenalkan kawan dia, nama dia Ali. Dan kawan dia yang arrange saya punya perjalanan daripada sampai kat Bali tu pergi ke Gunung Agung waktu tu lah. Dan bila sampai ke Gunung Agung tu, dia tanya, nak panjat ke puncak ni tahu jalan ke? Waktu tu saya cakap saya tak tahu jalan. Lepas tu macam mana nak sampai ke puncak? Saya cakap kalau ada orang, saya ikut orang je lah. Confirm ada orang panjat gunung tu kan. Saya cakap, saya tanya dia kan. Dia pun tak tahu sampai kat sana ni, kalau ada orang nanti saya tanya kan. Saya sampai lambat. Saya sampai pukul 6 pagi, waktu tu dah nak cerah sikit. Dan pada waktu tu guide semua kat bawah, dia kata orang yang panjat ni semua dah panjat dah. Dia orang dah bergerak waktu gelap lagi pergi ke puncak. So saya dah terlambat. Dan waktu tu tak ada guide langsung tau yang nak bawa ke atas tu. Saya cakap, okey, ada tak guide yang boleh nak bawa saya ke puncak ni? Saya bayarlah, saya cakap, saya bayar. Dan waktu tu memang tak ada guide. Saya lepak dekat situ. Macam mana aku nak naik ni? Dah lah tak ada guide. Jalan pun gelap. Nak ikut mana pun memang tak tahu lah. Nak ikut orang pun tak ada. Orang dah panjat kan. Dan pada waktu tu nampak ada guide dengan seorang traveller turun. Rupa-rupanya yang traveller ni injured. Dan dia turun, dan guide tu bawa turun, dan dia dah tak ada job lah. Dan dia jumpa saya. Guide ni cakap dia dah free, dia tak ada buat apa. So dia kata dia boleh je bawakan ke puncak. Nama guide tu Wan Kedut, dan dia yang bawa saya sampai ke puncak lah. I'm Derek, I'm from Cape Town, and I just saw the sunrise on the top, had banana pancakes, it was amazing. Very peaceful up there. Stars were amazing, we saw 2 shooting stars, and just had an awesome time, Let's enjoy, We're almost there. Is that a GoPro? Yeah, no, this is China brand. Almost. Satu minit lagi. Ya, sampai pukul 9 tepat menaluki Gunung Agung. 5 4 3 2. Nama saya Ketut, alamat saya Sogra. Sejarah gunung ini singkat meletus pada tahun 1963. Tinggian gunung ini sekitar 3000 meter. Kalau ingin mendaki cukup hanya 4 jam sampailah di sini dengan waktu yang normal. Kita naik pada jam 5 sudah sampai pada pukul 9. Yes, go. Congratulations and you sukses. Yeah! Malaysia. Go Malaysia! Go. Jap.
Sekejap, nanti dulu. Di kesempatan ini, saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada semua followers Ahmad BMI. Jadi hari ini saya ingin mengumumkan pemenang giveaway buku novela Ustazah Basikal. Bagi menghargai kesungguhan semua penonton sekalian, kami sangat berbesar hati untuk mengumumkan salah seorang pemenang yang bertuah untuk menerima buku Ustazah Basikal ini. Saya sangat suka dengan pemenang ini sebab di setiap posting beliau di dalam Facebooknya, di dalam akaunnya, dia akan sertakan dengan hashtag Ustazah Basikal ataupun hashtag Kembara Memburu Hikmah. Bukan itu saja, di setiap komen yang beliau berikan di dalam YouTubers yang lain pun, dia akan sertakan juga hashtag Ustazah Basikal ataupun hashtag Kembara Memburu Hikmah. Jadi kami amat hargai kesungguhan beliau di atas perkongsian untuk menyebarkan kebaikan dari kisah-kisah Kembara Memburu Hikmah ini. Jadi dengan itu, saya ingin umumkan pemenangnya ialah Raihana Raudah Muhammad Bahtiar. Tahniah kami ucapkan kepada Raihana. Untuk yang belum lagi memenangi giveaway yang kami sediakan, jangan risau. InsyaAllah kita akan sediakan lagi giveaway surprise dari kami selepas ini. Okey. Sekian saja daripada saya, Ustazah Basikal atau Ustazah Adila. Sekian, wassalam.